Tabak mira ko. Where are you? Stream apa? Kecoh doh, kecoh doh. Okay, main kerja, main kerja kerja saya orang. Okay, mana tu dapat lari eh? Member dia lah, kena tangkap lah. Lain, yang lagi tu lah dapat lari lah. Aku tengok apa sah bunyi-bunyi lari-lari. Tengok kereta ni mak. Terus langgar pokok sah.